Tak labur RM5,000. Okey, hari ini saya tak ambil. Saya tak labur duit sebanyak RM5,000 selama 7 tahun. Dapat. Lepas tu Izzat labur, lepas tu bank bagi RM800. Interest rate dekat Izzat. Lepas tu dia dikompaunkan 4 kali sebab quarterly untuk 4 tahun. Lepas tu without tanpa mengeluarkan duit. Lepas tu dia masukkan lagi RM500 untuk 3 tahun. 3 month, 3 year. So kau yang compound kat kali dia. 3 month, 3 year. 3 month, 3 years? Tak, dia abang. Dia abang tu untuk 3 tahun. Tapi setiap 3 bulan dia akan dikompangkan. So dalam setahun 4 kali compound. Tapi 3 tahun. Lepas tu dia kata find the amount of money and the interest he will receive in 7 years. Lepas tu sebab kita guna formula ni. Kita guna formula F, P, 1 tambah dengan I, kosong N. Sebab dia sekali je RM5,000 tu, sekali. Kalau banyak kali, kita kan guna A. Tapi ni sebab sekali tu kita guna F, 1 P, 1 tambah dengan I, kosong N. N tu sebanyak berapa tahun? Ni sebanyak 7 tahun. 7 tahun tu sebab